Isn't it? And today, my friend, we gotta play a game called Timber Launch Incorporated. Ya, guys. Semua game horror, ya, guys. Game horror indie. So, guys, macam biasa, kita akan main game horror, game Naya lagi, macam biasa. Sebelum video ni bermula, benar-benar free, jangan lupa tekan, iaitu subscribe. Pada siapa yang tak subscribe lagi, like pada siapa yang tengok video lagi pada aku. Tekan notification bell button untuk dapat notification setiap kali aku upload video baru atau live stream. Oh, tak apa. Buang-buang masa, mari kita teruskan gameplay kita pada hari ini, okay guys. Ya guys, let's go. Kita main dulu. So let's go guys. Tekan E, press E to mula. Oh, property of Firemore Police Department. The following footage this speak as violence, self harm, you know, suicide, you know what I'm saying, all that stuff. So, oh ni apa, found footage ke? Kita ni, okay, ni kita sebagai polis ah. Oh. Kita sebagai polis yang tengok footage balik. So sekarang kita main sebagai footage ni. Faham? Jadi kita dekat mana? Timber Launch Incorporated. Sekarang ni kita dekat Timber Launch. Oh, yo. The graphics is not relaxing, you know. The graphics is not relaxing right now because I don't know. Assalamualaikum, Mat. Oh, Mat. Muka ni betul-betul nampak plastik, guys. Plastik surgery. Press E to talk. Semua nak talk eh. Hello stranger, name Howard. My wife and child just abandoned me, claiming I wasn't a appropriate father figure. Just kidding. Anyway, welcome to our motel. Eh, kepala otak dia ni. Tadi dia buat cerita sedih. Oh wait. Oh, you. Oh, so you want to visit Firemore and stay here for the night? Wonderful. Timber Launch Incorporated is the best place for visitor. Also, you're in luck because tonight we don't have any other guests. Oh, pasal apa tak ada guest kat hotel ni? Aku seronok. Dapat bilik banyak. Let's go. Just pick up whichever key you want and go to your room. By the way, don't forget that if you need anything, you can come to me at any time. Okay, motel. Motel dengan hotel jangan keliru, guys. Hotel tu dia bangunan besar. Motel ni dia hotel apa, kecil je. Dia tak besar sangat, dia tak kecil sangat. Just nice. Macam rumah teres. Tak boleh pergi belakang. Boleh pergi belakang. Bang, boleh pergi belakang? Tak boleh lah. Saya. Apa dia macam dekat sini? Macam lagging-lagging kan, guys? Apa rasa tak? Kan aku seorang je rasa. Betul-betul found footage, guys. Ni sampah masyarakat. Kita boleh ronda belakang lah. Kita usah belakang dulu, guys. Sebab kita tak tahu apa yang ada dekat belakang ni. Tak ada betul. Sumpah tak ada apa. Kosong. Macam hidup aku. Tak ada. Sekarang dah berisi. Bilik nombor 5 lock. Okay. Nombor 5 kenapa? Awak dengan nombor 5. Mahabat kat dekat chat. Tak tahu siapa nombor 5. Awak 5 je kena ada logo tu. Awak nombor 1 tak boleh ke awak? Dengki sangat dengan nombor lain-lain. Nombor 5 awak nak kena jadi favourite. Siapa tak boleh nak sama rata dengan awak nombor lain? Tu dia. Kena beletak dengan aku. Nombor 7 tak boleh. Nombor 8 tak boleh. 9 tak boleh. Confirm boleh ni. Nombor 10. Tak boleh juga. Tak boleh juga. Nombor 12 apa tak boleh? Masuk je dekat sini. Kan? Kita kena ada pergi dekat nombor... Kita kena minta kunci lah kan, guys. Kita kena minta kunci dekat kedai ni kan. Dia kata... Dia kata kena minta kat dia kalau nak apa-apa. Oh, kunci. Kunci. 5-5. Silap lah. Aku tak nampak. Ya Allah. Grafik dia buat macam blur-blur ni. Aku kena tak nampak, guys. Okay, tapi... Bilik nombor 5. Dah boleh kah? Ah, ni bilik aku, guys. Tutup balik. Bilik aku nombor 5. Okey, dah settle. Ni nak buat apa ni? TV ke? Ke tidur? Oh, sleep. Nani? Bunyi apa tu? Aku dengar orang gelak-gelak. Aku dengar budak-budak gelak tu. Allah. Bilik mana yang bising ni? Ni ke? Hai. Apa bilik semua jadi melimau ni? Hei. Meremang.
Wait, sekejap. Gak awak semua tiba-tiba jadi... Oh no, wait man, what happened though? Hai! Guys, semua sama ni! Semua sama, tak relax. Confirm matang ni. Hai, bapa ha, yo! Wow, spops! Yo, wow, now wow! Yo, hello! Help ah! Tiba-tiba diam pula. Tapi kan, mesti ada satu yang beza. Confirm tu. Weh, aku ter-transfer masuk bilik apa ni? Sama. Ah, pisang. Bye. Bye. Ada orang ketuk, bye. Ada orang ketuk, bye. Ai. Aku kat bawah. Bilik sebelah ke? Bilik ni ke? Awak belah sana merah. Bilik sebelah lah tu. Bilik sebelah lah tu guys. Bilik ni lah ni. Alamak. Apa yang merah ni? Atas pala kot. Tu dia tadi ingat sebelah. Atas pala pula. Atas pala, atas pala, atas pala. Serius, serius, serius. Antara bil, pintu ni dengan bilik sebelah tu. Oh, hat ni, ni, ni. Guys nak masuk ke? Ada orang kat ujung tu. Dengan ada sacrificial punya bintang kat tengah tu. Dia macam okay, ada bintang dekat tengah. Ada orang lady kat ujung sana. Masuklah. Tak jadi orang macam tu ke guys? Why not kita jadi orang tu? Kalau jadi apa-apa, hampa punya pasal. Assalamualaikum. Eh, hilang. Hilang, bye. Hilang. Pintu buka ah. Ha, betul ada TV hijau, awak hijau. Okey, tanda tak ada apa. Tapi aku ada kat sini, ada something kat sini tapi tak ada, hilang dah. Okey. Merah kat sini, lepas tu something is not right. And is not left. Eh, bilik tu kosong. Oh. Wih, kosong ah. Bilik apa ni? Ah, pisang, lampu. Lampu. Ah, jangan main lampu. Keluar lu. Ah, ya Allah, aku tak boleh lu kalau pusing belakang. Pusing menghadap pintu tanpa belakang aku. Ah, faham tak maksud aku? Kalau hangpa tidur dalam bilik pun, mesti hangpa nak belakang hangpa ada dinding betul tak? So apa at least rasa belakang pun secure tak nak tidur kan. Haa, macam tu lah aku guys. Aku tak tidur, aku tak menghadap dinding tau. Badan aku, belakang aku menghadap dinding. Muka aku menghadap hat open lah. So at least aku tak, kalau kena depan aku, aku nampak benda tu. Eh, kalau aku pusing belakang, benda tu duduk tengok belakang aku. Semakin dekat, semakin hapis, hapis siang. Mana orang tu? Alamak. Ada logo bintang lah kat sini. Guys. Lamak, ni macam mana ni? Bilik ni tak buka lagi kak? Betul tu, bilik ni tak buka lagi, betul tu. Bilik apa ni ya? Nak ambil apa? Because ay, bapak Azuhari, betul lah. Ay. Awak, aku spawn dekat belakang ni guys. Kita kena pergi kat sini balik tak? Guys. Howdy, everything okay? You look weird. How did you find that book? Oh well, I guess I have to tell you a little story. Many believe that Firemore is curse. I know, right? Everyone wants a haunted town in their story. What? But not this time, son. Firemore is curse. Tempat Firemore tu kah?
At least according to strangers, there are rumors of serial killer, ghosts, even alien that are among us in this town. Oh, alien dengan serial killer, okay? If you ask me that a bunch of crap made up by the locals gonna make your town popular, am I right? And there's no bad publicity if you make your town famous, okay? Now the thing is, that's all of this is true, except the alien part. I think anyway, Fayemo has some kind of energy. Many claims that it's because of the magnetic force or whatever. You can feel it once you enter it. The wind is heavy and suddenly you start hearing things that you're not supposed to hear. I couldn't stand it. I let Fayemo and start a new business here. Fayemo yang kita nak pergi tu, guys. Outside of all this noise, the only way to fight it, get religious, just kidding. Bodoh lah dia ni. Dah bagi nasihat, kidding pula. In the late 50s, there was a cult here, I believe. Oh, ada cult lah. Sekepulan, orang kata apa, sekepulan yang memuja something. Called the Crow Feather or Sumat. Samat. Samat lah. Many believe that there's responsibility for this mess. They were worshipping a demon-like creature. It had two horns, I believe. They call it Ankoku. Ankoku, eh? The demon of hatred. Pisang. But what do I know? Anyway, I gotta work now. Go back to sleep and don't bother me again with all that. Marah. Relax lah, bro. Aku tadi kena transport masuk alam bunian. Nak tanya, ha? Okay ke tak tempat ni kan? Alam bunian, eh? You know, something that aku pun tak mau hadap kan. Tapi kalau sembang lah, aku rasa lega. Aku okey tu. Aku okey tu. Hai. Lock. Tak kunci. Dah, what? Oh! What? The heck? Weh, guys. Meremang doh. Jauh kau, tinggi kau. Ha, tengok tu, guys. Bintang sacrificial. Weh. Alamak. Berjubah hitam, guys. Hilang. Dia hilang. Guys, terbalik. Aku kena korban ke? Sabar. Okay, dudes and dudes, setakat situ saja video kita pada hari ini, guys. Dia punya ending tu. Kita ke, orang tahu apa, kita kena transport masuk alam bunian mana aku tak tahu. Lepas tu transport balik masuk depan hotel tadi. Lepas tu bila nak transport, kita jadi bahan korban, bai. Kita dikorban sia-sia, bai. So ending dia macam tu. Lailah kita kena korban. So guys, nasihat aku, kalau hampa nak tidur hotel apa-apa ke, hati-hatilah. Takut hampa akan jadi mangsa seterusnya untuk jadi bahan korban untuk setan. Kita tak mau benda-benda macam tu. Benda-benda orang tak apa, kena korban ni kita biar buat kat lembu saja. Hari ayah korban saja. Kita jangan korban sesama sendiri. Tu bahaya. Itu setan punya raya. Okey. So guys, setakat situ saja gameplay kita pada hari ini. Aku harap pun suka. Jangan lupa tekan benda-benda free, iaitu subscribe, like dan komen apa pendapat tentang video ni. Subscribe pada siapa yang tak subscribe lagi. Tekan butang notification bell button untuk dapat notify. Okey, setiap kali aku upload video baru atau live stream. So guys, and I'll see you dudes in the next video. Bye.